لا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وعملته أيديهم أفلا الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العليم فقدرنا منازل حتى عر القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا من شاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم في يدعون رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو وأن أعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون فلو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم ما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم وضرب له ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن ألا وهو الخلق العليم إنا إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال ربكم ادعوني أستجب لكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه والكافر مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل منا صلاتنا اللهم تقبل منا صلاتنا وقيامنا وصيامنا وتخشعنا وتضرعنا وت...
تعبدنا وتمم تفسيرنا يا الله. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم أرواحنا وسلم أرزاقنا وسلم إخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامات وبما أظهرت في كل موضع من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل مهموم المخلص لكل مديون يا مجري البحار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جدة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومهلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادة والمطالب وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تتحفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة. استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في حرز لطفك المصون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان المنفس عن كل مغموم. سبحان المنفس عن كل مديون. سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا مفرج فرج يا مفرج فرج فرج عنا هموما يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبنور الفاتحة نسألك أن ترزقنا الصحة في الدين والدنيا والآخرة يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا من لعبده يغفر يا دافع البلاء والنقام ادفع عنا يا الله ادفع عنا يا رحمن ادفع عنا يا رحيم كل بلاء ووباء وهم وغم وضيق وشدة ونقمة وفتنة دعواهم فيها سبحانك الله آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله مني ومنا ومنكم. الحمد لله رب العالمين. Majelis bacaan Yasin pada malam ini sudah sampai ke pengunjungnya. Kita tutup majelis dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Majelis bersurai. Mari semua buka kamera, tangkap gambar bersama. Oke, terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz atas pimpinan bacaan doa ataupun mengetuai bacaan Yasin sebentar tadi. Sebelum kita bersurai, Ibu mohon daripada anak-anak daripada SMP Negeri 1 Bogor dapat perkenalkan diri, boleh? Kita dah hampir 4 tahun yang lalu tak bertemu mata, kan?
Boleh tampilkan diri, buka cam dan kita nak tengoklah sikit anak anda ni daripada jauh ni. Anak anda daripada Malaysia pun dah rindu ni sebelum kita bersurai. Boleh tahu ketua ambil masa sedikit? Tuan ketua? Boleh. Boleh. Okey, silakan. Anak anda daripada mana dulu? Boleh, silakan. Mungkin puan boleh bagi nama seorang-seorang kot. Okey, anak anda daripada Ratu Khalishah Khalikah. Ratu Khalikah. Silakan anak anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kawan-kawan semua. Perkenalkan, nama saya Ratu Halikar dari Suari. Sekarang saya bersekolah di Bogor for Chemical. Okay, maybe next one. Puan, your mic is mute. Allah. Okay, seterusnya anak anda Jessica Fitri. Boleh Jessica? Jessica Fitri. Oh, macam nama saya kan? Saya ingat yang nak berkenalan diri tadi. Mana orangnya Jessica? Mana Jessica? Jessica. Okay. Ni Fitri je kan? Takut keluar kereta Azhan je kah? Kereta Azhan tak buka kamera? Ah, tak tahu lah tu. Kita sampai ke Bogor. Oh, suara Jessica tergelam ataupun lain cikgu kot. Yang tak stabil. Jessica. Jessica. Tak, Jessica tu kan mana dia buka kamera kan? Tak. Jessica Chika. Ha, nah, ada dia buka. Oh, buka. Ya. Ha, mana wajah dia? Tak dapat. Online dah tengok. Ayah dia tengok ni. Maybe line tak apa elok lah. Line tu. Maybe point next one. Okay, next. Hansa Sabrina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hansa Sabrina Sawa. Sekarang saya bersekolah di SMA YPHB Bogor. Hansa, teman-teman kamu semua udah habis exam kan? Hansa? Tak dengar. Okay. Okay, tak apalah.
Okey, seterusnya ananda Nabila Lutfia. Audio ada masalah audio. Okay. Salah audio ni. Audio. Tak apa. Next one. Okay. Camila. Diska Camila. Kenalkan, nama saya Diska Camila Zahra. Sekarang sekolah di SMA PGRI 3. Camila, kamu dah habis exam kan? Iya, sudah. Kiranya kamu tahun ini tunggu result untuk masuk ke universitas? Benar? Belum, masih naik satu tingkat lagi. Okey. Okay, terima kasih Camila. So, anak-anak dari Bogor ini umurnya berapa sekarang? Camila. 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 Berapa umur anak-anak? 17 tahun. 17 tahun. Samalah dengan Form 5 Insta. So sekarang sudah bukan sekolah yang samalah dengan kawan-kawan. Dulu SM ataupun sudah pergi asing-asing sekolah? Iya, sudah beda-beda semua. Oh, sudah beda-beda. I see. Okey, seterusnya anak anda Nazwa. Ya, halo. Nama saya Nazwa Fisya Syashi Kirana. Sekolah sekarang alhamdulillah sudah diterima di Institut Teknologi Bandung. Jurusan pertambangan. Terima kasih. Sama. Oke, seterusnya Krasila. Halo, saya Graciela. Sekarang sekolah di SMA Negeri 4 Bogor. Wajah kamu dah lain lah, Krasila. Makin anggun. Okay, seterusnya Faiza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kanta Faiza Zura. Sekarang bersekolah di SMA Negeri 1 Kota Bogor. Bogor. Masih di daerah Bogor ya, Faiza? Iya. Okay, seterusnya Nurul Izzah. Nama saya Nurul Izzah Abdul Salam Zahra. Sekarang saya bersekolah di SMA Negeri 5 Bogor. 5 Bogor. Okay, seterusnya Ibu Rasa sudah selesai. Ada yang belum dipanggil namanya? Ada? Ratu? Boleh cek ada tak cikgu? Tercicir, termiss. Liza? Ada ibu tak sebut nama? Liza? Tak dengar. Iya. Ada tak ibu tak sebut ada nama-nama teman kamu? Teh Dania. Rasanya semua dah disebut nama ya? Dah perkenalkan diri ya?
Oke, alhamdulillah. Terima kasih kepada Tua Pengetua, Kepala Sekolah, SBP Integrasi Tun Abdul Razak Pekan, Malaysia, atas kesudian bersama-sama menjayakan bacaan Yasin, dan kita sama-sama mendoakan anak-anak daripada Indo, daripada Malaysia, dipermudahkan segala urusan dan kita dilindungilah daripada bencana ataupun musibah dalam negara kita lah. Di Indonesia pun tidak terkecualilah dalam kita kata dalam musibah yang ujian kita ni, walau bagaimanapun ujian yang menimpa kita ni satu hikmah yang Allah bagi rahsia. Hanya Allah saja yang dapat kita kata dapat membantu kita lah dalam pandemik ini. Dan terima kasih juga rakan, terima kasih juga kepada YDP PBG, Tuan Haji KF, ataupun Tuan Haji Khairul Fitri atas kesedian. Begitu juga Cik Khairul Azhan, Encik Zulkifli Ismail, GPK Co, Co-Curriculum, dan tak lupa kepada Al-Fadhil Ustaz Ridwan. Ustazah Nahdia, ada apa-apa nak berkongsi ataupun nak ucap sedikit kepada anak-anak kita sebelum kita bersurat? Maklimah Nahdia. Okay, terima kasih kepada Prozana. Itu minta maaf sebab kamera ada masalah, tak tahulah, tak keluar gambar pula. Okay, buat anak-anak SMP Bogor yang dikasihi sekalian, teruskan kehidupan kamu seperti biasa, belajar dengan bersungguh-sungguh, jaga diri kamu ya daripada sekarang ni mungkin COVID masih belum selesai lagi di Indonesia. Jadi sama-samalah kita menjaga diri dengan sebaik mungkin. Dan selalu gantungkan pengharapan kepada Allah agar kita diselamatkan olehnya. Okey, itu sahaja buat anak-anak Insta juga. Jaga diri baik-baik. Okey, teruskan pembelajaran kamu seperti biasa. Dan dengar cakap cikgu dan hormatlah ibu bapa. Okey, itu sahaja daripada saya. Amin. Terima kasih. Amin. Terima kasih Mu'alimah, Ustazah, Nahdia atas ingatan dan juga pesanan sebentar tadi. Sebelum saya bersurai, ada pesanan daripada mana-mana rakan-rakan? Ada teman-teman daripada Malaysia? Cikgu rasa sebelum kita keluar daripada room ni, kita tinggalkan boleh apa nombor IG ke, nombor nama IG ke untuk dihubungi, dikontak. Boleh anak-anak daripada Bogor? Boleh? Boleh. Boleh. Sebelum kita bersurai, kita buka cam dulu untuk kita sesi fotografi. Lama tunggu nak buat gambar. Okey dah. Saya tak ramai lagi. Okey. Ini pun orang nampak ramai. Ya. Bagi nampak ramai. Anak kita ni yang malu ni. Ha. Apa hal hero semua malu? Jom. Mana nak gambar ni? Ni kenangan ni, sejarah ni, tak tahulah bila pula ni. Ya. Anak-anak dah pulang dari Malaysia?
Hamiza, Afika. Mana pembaca doa tadi, Hizam? Hizam mengajar. Okey, okey. Yang Malaysia buka buka kamera. Uncle datang ke gambar. Ikmal buka kamera, tak nampak. Ikmal pergi mana? Ada tu tak buka kamera. Ikmal ni. Okey, ready. Padu semua, padu. Wajib ambil gambar eh? Ambil gambar. Okey. Okey, 1, 2, 3. Mata tengok cam. Dia. Hai. Okey. Dah. Okey, alhamdulillah. Kada lagi yang tak tersnap. Okey, last one. Hang on ya. Last. Okey, siapa nak siap rambut cepat. Cepat. Okay. Mana Azhan ni yang buat? Izuan ada tu. Yang YDP. YDP pun malu kan. Cari rambut tu. Cari rambut tu. Ada. Okay, very good. Thank you. Okay. Okay. Alhamdulillah. Dengan itu. Dia nak cakap je tu. Ya, Puan Tua. Biar Yudin macam nak cakap je tu. Biar Yudin. Tak. Dia nak cakap kat siapa? Kat Jessica ke? Okay, kalau tak ada apa-apa, kita tangguhlah perjumpaan kita dengan tasbih kafarah dan suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Jangan miss. Kita teruskan berhubung. Kita ada grup. Teruskan berhubung, insyaAllah. Semoga semuanya sihat-sihat belaka. Okay. Tinggal dalam chat pun boleh. Terima kasih Tuan Pengetua. Sama. Terima kasih. Jumpa lagi. Tuan Haji KF. Terima kasih anak-anda Fansa, anak-anda Nabila, Kamila, Gracila, Faizah, Nazwa, Izzah. Jessica ada ke? Nazwa. Terima kasih Ustaz Wan, Ustaz Ridwan. Cikgu Zila, terima kasih Cikgu Zila. InsyaAllah nanti kita masukkan dalam BIBG Insta. Boleh share dengan apa anak-anak di Indonesia juga nanti. Okey. Jangan lupa Haji. Nanti dah boleh fly nanti kita ke sana. Okey. Ingat nak pergi Bali pun, nanti boleh pergi Bogor lah ni.
Ada jumpa Ratu, jumpa siapa lagi? Jessica, siapa lagi? Nazwa, kan? Yasilia, Iska, Ilah, okay? Insyaallah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Yang YDP kita tak payah ajak lah sebab dia diam je ni. Dia diam. Okay, Ustaz. Okay, Ustaz. Assalamualaikum. Bye. Okay, sebelum bersurai, tengok dulu dalam chat, ruangan chat. Ada pesanan-pesanan daripada rakan-rakan daripada Malaysia dan juga Indonesia. Boleh baca. Banyak ni. Tapi tak tutup kamera ni. So okay, kita saya keluar, boleh ya? Bye. Assalamualaikum Haji. Waalaikumsalam. Terima kasih Tuan Ketua, terima kasih Haji. Waalaikumsalam Tuan. Okay. Terima kasih Cik Putila, Ustaz Wei, Liza, Cik Guzo. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Baru dengar suara Cik Guzo. Waalaikumsalam. Buka? Tak jadi saya nak keluar. Cik Guzo ke apa ni NYDP? Cik Guzo tadi saya keluar dah. Gaya macam sorry. Okay. Aduh. Baca mesej. Kau dah baca mesej. Thank you.